Penganalis politik Oh Ihsan berkata kemelut antara Chow Kon Yeo dan Lim Guang Eng mungkin menjejaskan reputasi DAP serta Pakatan Harapan, tetapi tidak mungkin mengakibatkan gabungan itu kehilangan sokongan. Of course, this would reflect a bit negatively on the DAP and PH nationally if it persists. But nowadays, people vote for PH not because they support PH, but because they fear PN anyway. Tambahnya, pergolakan antara Ketua Menteri Pulau Pinang dulu dan kini itu tidak mungkin memberi kesan terhadap kepimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim kerana PKR pernah berdepan isu seperti itu sebelum ini. Desas-desus ketegangan antara dua pemimpin itu timbul minggu lalu selepas Lim menjawab dakwaan Chow mengenai ada rancangan untuk menggulingkannya dengan mendesak Ketua Menteri itu memberikan bukti. Chow membuat dakwaan itu selepas kontroversi tercetus berhubung penjualan tanah kerajaan negeri kepada syarikat pemaju, namun beliau menarik balik kenyataan itu. Sementara itu, James Chin dari University of Tasmania berkata, walaupun krisis antara kem Lim dan Chow mungkin semakin buruk, ia berkemungkinan berakhir dengan perjanjian hormat antara penyokong kedua-duanya untuk menghentikan sebarang pertelingkahan. It will escalate until a point when both sides come to agreement, sort of agreement on how they're going to proceed. Will it lead to the downfall of the DAP or the Chow government? The answer is no, it will not.